Yang kedua, semua haram ialah tindakan melanggar perjanjian. Realiti Kelantan, realiti Terengganu. Ini ada perjanjian di antara Petronas dengan kerajaan negeri. Zaman Tun Razak dulu. Saya dengar daripada silisan Tun Saleh Abadi yang buat derah perjanjian itu. Sekiranya ada hasil, pada asalnya hasil-hasil di darat, semua kepunyaan kerajaan negeri. Bila ada petroleum, timbul krisis antara Sabah dan Sarawak. Lalu arwah Tun Razak dengan Tun Saleh Abbas, Tun Ismail Ali, termasuk Tengku Azali yang masih hidup, Masjid boleh tanya dia, termasuk Tun Mustafa, Tun Ramai Aku, arwah ini semua ni, mengadakan perbincangan dan setuju mengadakan akta petroleum yang terkenal. Dibuat perjanjian, sekiranya ada hasil petroleum, sama ada di darat ataupun di laut, hendaklah dia serah pada Petronas. Kemudian dibahagi jualannya, 50% diberi pada negeri, 50% pada pusat. Ini satu perjanjian yang dimeterakan. Boleh jangan langgar perjanjian macam ini. Ini duit haram ni. Duit haram, tak betul. Melanggar perjanjian. Ini satu benda yang salah. Kemudian berlaku double standard. Double standard. Double standard ni ialah perbezaan antara negeri yang diperintah oleh kerajaan, pembangkang. Kawasan kerajaan, kawasan pembangkang. Padahal bila boleh pungut cukai, bertanya? Pungut semua. Petaling Jaya tanya marang. Boleh. Negeri penjak, negeri kerajaan pun dia pungut. Negeri pembangkang pun dia pungut. Bila bagi hasil, double standard. Ini tak betul, marang ini salah. Ada permohonan untuk celak. Bab royalty ni, ya. Ada soalan. Saya bagi tak? Soalan, saya bagi. Silakan. Terima kasih marang. Tadi disebut bahawa perjanjian tu tidak dipegang. Saya ingin tanya, dalam 2 tahun Perikatan Nasional Perintah, mengapa perjanjian tu tidak dikemas kini? Dan kekal juga zalim masa tu kepada rakyat Terengganu. Mengapa tidak ada 5% royalti kepada kerajaan Terengganu masa itu? Terima kasih banyak. Yang Mohd Marang, yeah. Celutong, saya ingin tanya. Marang nak jawab dulu ke nak bagi tak ambil soalan ni? Ya, yeah. Ambil soalan tuanlah senang. Ambil soalan, okey Celutong, silakan. Yeah. Terima kasih. Begini, sebenarnya kami banyak nak urus. Urus macam-macam. Masa kami mengantar dulu, hengga banyak sangat, duduk kacau. Nak jatuhkan kerajaan. Masa mana nak baca perjanjian ini? Kami terpaksalah tahan perjanjian, pertahankan kerajaan. Terpaksa berapa kali tukar Perdana Menteri. Berapa kali tukar Perdana Menteri. Belah kami ni banyak layak di Perdana Menteri. Larut boleh, Paguh boleh, Arah boleh. Belah sana seorang dia. Nak jadi Perdana Menteri. Belah ni banyak. Kalau ada benda di belah sini. Yang sana datang sini, boleh jam, boleh banyak di Perdana Menteri, calon Perdana Menteri. Itu mudah saja. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum. Jelutong. Ada jelutong. Ya. Saya nak tanya Mohd Marang. Tok Guru, saya hormati. Kalau itu adalah haram, adakah percubaan Perikatan Nasional untuk menjatuhkan kerajaan yang diilhamkan oleh Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong juga merupakan satu perkara yang haram? Soalan saya pada Tok Guru yang saya hormati. Oh, dia bagi bola tanggung. Saya tak faham main badminton. Bola tanggung. Mengikut proses demokrasi parlimen, kerajaan boleh ditukar. Sama ada melalui undi tak percaya di parlimen, ataupun boleh dapat SD, ahli-ahli parlimen, ataupun kerajaan bubar pilihan raya semula. Ini boleh buat. Tak salah. Di mana agung di bawah perlembagaan. Tapi Raja menghasut perlembagaan. Ini dia. Ya, ya. Tok Guru. Ya. Tak hasut. Kalau saya hasut, baris pun boleh sekali lagi. Tak boleh. Sekian, terima kasih. Duduk, jelutong. Cukup, cukup. Jelutong, baris pun boleh lah. Kalau hasut.